Good morning. Say good morning. Lucky. Say good morning to everybody. Good morning. Lucky breakfast. Tak ada. Breakfast sambil mencari-cari kucing di luar. Makin berisi ya? Semakin berisi, semakin tunduk. Oi, what happened to your hair? Hai. Kenapa? Hot lah. Anaki. Yum, sedap. Sedap kah? Selamat pagi, hello, hello, hello. Baru sempat nak breakfast bersama-sama satu family. Salam. Morning Kak Zaira. Zaira ni tapi tidur. Anaki, say hello. Say hello. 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 Suka pula dia. Sedapnya. Pandai. Pandai. Kat rumah. Clever boy. Rambut dia pacak. Peluh. Anaki breakfast apa tu? Orang tanya, Anaki breakfast apa tu? Nasi. Nasi. Yes. Sedapnya. Tangan dia laju je sekarang eh. Slap, pap, pap, pap. Ke Bali. Okay. Tu cat. Tu. Meow. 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 Nampak kucing. Dia nampak kucing dia. Kau je tidur. Nyam nyam nyam. Sikit. Okay. Ikut kucing kucing tu. Ya, okay, dah masuk rumah dah. Itu dia dah masuk tangan dah. Nampak kecekapan dia tu. Pantang lepa. Water. Water. Morning auntie. Huh? Morning uncle. Anaki marah mami nak suap daddy. Mami suap daddy, dia capai lah dia punya makanan. Oh, kenyang. Dah lawa dah.
Okay. Alhamdulillah. Halo. Puasnya. Puasnya. Shower, anak kena shower. Comoklah awak ni. Awak ni comoklah. Ha? Comot lah awak ni. Hei. Oi, rambut anak ki. Tuyu jadi trojan. Oh, apa dia? Can you say something? Anak ki. Eh, makan apa tu? Can you say something? Huh? Anak ki. Ha, cat mana? Meow. Cat mana? Meow meow. Cat mana? Hey. Mana buang? Ui. Nah. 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 Ambil minyak. Tu lah sana. Tu cat. Ha, dia sekarang ni suka kucing. Tertarik kepada binatang yang bernama kucing. Yo ho ho. Ho ho ho. Ho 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 ho. Apa tu? Apa tu? Tengok yang. Tengok tu. Cemut pula. Eh, dia kutip lah. Bye semua. Anaki nak mandi. Bye-bye. Di sisi sini. Nampak ni. Bye-bye. Peluh ni. Bye-bye. Bye-bye. Mohon-mohon. Tangan ni laju je sekarang eh. Sap apa apa. Ke Bali. Okay. Tu cat. Tu. Meow. Meow. Dia nampak kucing dia. Dia pegang gila dia. Dekat luar bagi dia tidur. Nyam nyam nyam. Sikit ni. Ikut kucing tu. Ya, cat dah masuk rumah dah. Good morning. Say good morning.
Anaki. Say good morning to everybody. Good morning. Anaki breakfast. Breakfast sambil mencari-cari kucing di luar. Semakin berisi ya. Semakin berisi, semakin tunduk. Oi, what happened to your hair? Hai. Kenapa? Hot lah. Anaki. Yum, sedap. Sedap kah? Selamat pagi, hello, hello, hello. Baru sempat nak breakfast bersama-sama. Daddy nak boleh? Daddy nak? Itu dia dah masuk tangan dah. Nampak kecekapan dia tu. Pantang lepa. Water. Morning, auntie. Ah. Morning, uncle. Anaki marah mami nak suap daddy. Mami suap daddy, dia capai lah dia punya makanan. Oh, kenyang. Dah dah. Alhamdulillah. Hello. Oi. Puasnya. Shower. Anaki nak shower. Comot lah awak ni. Awak ni comot. Comot lah awak ni. Hei. Oi, rambut Anaki. Oh, yo, jadi Trojan. Oh, apa dia? Can you say something? Anaki. Eh, makan apa tu? Can you say something? Ha? Anaki. Ha, cat mana? Meow. Cat mana? Meow meow. Cat mana? Hey. Alam buang. Ui. Nah. Ambil punya. Satu family. Salam. Morning Kak Zahira. Zahira mana? Dia pergi duduk. Anaki. Say hello. Say hello. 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 Suka pula dia. Sedapnya. Pandai. Kat rumah. Boy. Rambut dia pacak. Peluh. Anaki breakfast apa tu? Orang tanya, Anaki breakfast apa tu? Nasi. Nasi. Yes. Sedapnya.